Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا برحمتك يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Sabahun nur, sabahul khair. Selamat pagi, salam pertemuan dalam Hayati Quran siri yang ke-672 bersama dengan saya Umar Aziz. Pertemuan di mana kita akan membaca, mengambil pengajaran daripada kalamullah Al-Quran, dan pada hari ini kita telah tiba pada muka surat yang baru, muka surat 185, surah Al-Anfal, surah yang ke-8, ayat yang ke-62. Ahlan kepada sahabat-sahabat yang saya perasan diorang komen. Ada Alan, Ida Zaidah dan juga Ifa Kifah serta Siti Nur dan juga semua sahabat-sahabat yang lain di ruangan FB. Ahlan Bunga Lawang, Kamiza Muhammad Amil, Rin Khairil, Ana Sukaimi, Rahida Abdul Rahman, Ninda Anis, Norazia Mukhtar, Safia Sapian, Jamila Ihsan, Wan Muhammad Suid, Zahra Alias. Terima kasih banyak-banyak Kak Jamilah. Kemudian Yaya Lia, Fidah Ida, Zainab Saleh, Habibah Suib, Indun Hashim dan juga Nurul Hidayat, Wagina Sikun, Mazmal Radim, Zainab Osman. Kemudian terima kasih banyak-banyak Ija Rahman dan juga Mazmai Radim, Marwani Ahmad, Amida Rauda, Nurahim Sharif serta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Asia Husin dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Macam mana nak belajar mengaji daripada I am Fahmi? Minta maaf saya tidak ada kelas tajwid, sekadar ada kelas tadabbur ataupun kelas perkongsian penghayatan Al-Quran. Saya pasti ada beberapa yang membuat pengajian online, semua tak recall nama-namanya pada masa ini. Saya minta maaf saya tidak ada mengajar kelas tajwid buat masa ini. Mudah-mudahan Allah permudahkan, insya-Allah. Ada banyak yang buka kelas di ruangan FB dan TikTok, pasti ada, insya-Allah. Moga Allah permudahkan. Okey, jom kita lihat ayat yang ke-100, muka ayat yang ke-62 daripada muka surat 185, surah yang ke-8 Al-Anfal. Seperti biasa kita nak baca dulu ayat ini kerana setiap satu ayat adalah 10 pahala. Bukan setiap satu ayat, setiap patah perkataan adalah 10 hasanah, 10 pahala. Maka saya minta sahabat-sahabat untuk buka Al-Quran jika ada, tapi kalau sedang memandu maka jangan. Dan kemudian kita nak baca dulu satu ayat ini, mudah-mudahan beroleh pahala, ganjaran, keberkatan dan kebaikan, insya-Allah. Lalu ayat yang kita dah tiba pada pagi ini adalah ayat 62 muka surat yang baru 185, surah yang ke-8 Al-Anfal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِنْ يُرِيدُوا أَنْ يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Maka ini adalah ayat yang ke-62. Maka apakah ringkasan? Seperti biasa selepas kita baca, kita nak lihat kepada ringkasan ayat ini.
supaya kita faham apakah tujuan ayat ini diturunkan. Maka di dalam tafsir Al-Wasit menyebutkan ringkasan ayat yang ke-62, maka disebutkan Allah memberi jaminan keamanan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada pengkhianatan dan tipu daya musuh-musuh baginda. Maka ringkasan daripada ayat 62 ini adalah Allah memberi jaminan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda akan berada dalam keamanan, keselamatan daripada tipu daya, daripada perancangan jahat musuh-musuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu kita nampak di sini Allah menyebut kalaulah mereka nak mengkhianati kamu, cukuplah Allah bagi kamu wahai Muhammad. Maka ini pengajaran ringkasan yang kita boleh ambil daripada ayat yang ke-62, jaminan keamanan yang Allah berikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kejahatan, daripada gangguan, daripada perancangan jahat musuh-musuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pula kaitan ayat ini dengan ayat sebelumnya, ayat yang ke-61? Biasanya kita akan baca, kita lihat ringkasan dan kemudian kita nak tengok kaitan supaya kita boleh kaitkan, kita boleh pada waktu itu lihat bahawa sebenarnya setiap ayat dalam Al-Quran dia pada waktu itu tersusun bicara dia, tersusun pada waktu itu kisah dan ceritanya, tersusun pengajaran dia. Maka apakah kaitan ayat yang ke-62 dengan ayat sebelumnya? Kalau kita perasan pada ayat yang sebelumnya Allah menyuruh Nabi untuk berdamai dengan musuh yang pada waktu itu mereka yang mula-mula ingin berdamai. Dengan syarat, pada waktu itu Nabi mesti berhati-hati dan Nabi SAW nampak ada manfaat di dalam perdamaian. Maka Allah suruh Nabi berdamai. Maka apa pula kaitan ayat itu dengan ayat 62? Maka kalaulah ketika mana di dalam perdamaian mereka pada waktu itu mengkhianati, pada waktu itu nak menyakiti, ada perancangan jahat yang tersembunyi, maka Allah Subhanahu wa taala ingatkan Nabi, wahai Muhammad, Allah akan menjaga kamu, Allah akan mengamankan kamu, dan Allah pada waktu itu cukup bagi kamu dalam menghadapi kejahatan-kejahatan musuh. Maka ini adalah kaitan. Pada ayat yang sebelum ini Allah Subhanahu wa taala pada waktu itu menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdamai dengan musuh yang mula-mula ingin berdamai. Tapi bagaimana kalau musuh tu khianat, tipu, ada perancangan jahat? Maka dalam masa yang sama Allah dah suruh berhati-hati pada ayat 61. Dan di sini Allah ingatkan Nabi bahawa Allah akan menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah kaitan ayat 62 dengan ayat yang sebelumnya. Jom kita lihat terjemahan terlebih dahulu. Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini, wa in yuridu, dan jika, wa terjemahannya dan. Wa ni dah datang banyak kali, sepatutnya kita dah ingat wa terjemahannya adalah dan. Wa dan, in jika, yuridu mereka pada waktu itu ingin, yuridu mereka ingin, an untuk, yakhda'uka menipu kamu, wa in yuridu an yakhda'uka, dan jika mereka ingin menipu kamu, dalam kurungan mengkhianati, merancang perancangan jahat, maka Allah ingatkan Nabi, fa maka, inna sesungguhnya, hasbak cukup bagi kamu wahai Muhammad, Allahu Allah, cukup bagi kamu wahai Muhammad adanya Allah. Huwa Allah dialah allazi zat yang ayyadaka akan menolong kamu, akan menguatkan kamu, bi nasrihi, bi terjemahannya dengan, nasrihi pertolongannya, wa dan bil mu'minin dengan pertolongan orang-orang yang beriman. Masya Allah. Maka ini terjemahan yang kita dah baca. Daripada terjemahan tadi, kalaulah kita tengok terjemahan sahaja, apakah mesej yang kita boleh dapat? Mesej yang pertama yang kita boleh dapat adalah
Dan jika mereka ingin untuk menipu kamu, maka sesungguhnya cukup bagi kamu Allah. Maka di situ kita dapat satu mesej. Dengan kita berpegang erat kepada hubungan dengan Allah, dengan kita pada waktu itu sentiasa mendekatkan diri dengan Allah, dengan kita pada waktu itu melakukan perintah-perintah Allah, maka insya-Allah Allah akan jaga kita. Allah akan jaga kita. Dan pada waktu itu musuh takkan boleh mengapa-apakan kita kecuali kalaulah Allah izinkan berlaku atas hikmah yang sebenarnya tersembunyi dan hanya Allah yang tahu. Maka itu mesej yang pertama jelas. Cukup Allah bagi kita walaupun musuh ingin mengkhianati kita. Maka itu adalah mesej yang pertama. Mesej yang kedua pun jelas. Huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Allah lah zat yang menguatkan kamu dengan pertolongannya dan dengan pertolongan orang beriman. Ini mesej yang kedua. Apakah mesej yang kedua? Bahawa kita hanya akan kuat bila kita ada Allah. Kita hanya akan kuat bila kita bersama dengan orang-orang beriman. Tak boleh sendiri-sendiri, berjemaah, bersama. Maka itu mesej yang kedua. Allah akan menjadikan kita kuat dengan pertolongannya dan pada waktu itu dengan bantuan pertolongan orang-orang yang beriman. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Kalaulah rasa bermanfaat, maka kongsikan, sharekan, mudah-mudahan lebih ramai yang dapat bersama insya-Allah. Maka kita telah baca ayat, kita telah lihat ringkasan, kita telah lihat kaitan dengan ayat yang sebelumnya, kita telah lihat terjemahan, dan kemudian yang kelima, kita telah ambil mesej yang zahir daripada terjemahan ayat tersebut. Maka sekarang ini kita nak melihat kepada pengajaran, tazakkur yang ada pada ayat ini. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, kalau kita perasan, maka Allah Subhanahu wa taala membawakan ayat 62 ini selepas daripada Allah menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdamai jika di dalam perdamaian itu adanya manfaat, adanya kebaikan. Maka sebab itu kita nampak di sini pada awal ayat, wa in yuridu an yakhda'u, dan jika mereka ingin mengkhianati kamu setelah daripada perjanjian tersebut, setelah daripada perdamaian tersebut. Maka dalam tafsir Al-Wasit menyebut pengajaran yang pertama, bal salihhum, bahkan wahai Muhammad berdamailah dengan mereka, in kana fis sulhi maslahah lil Islam, kalaulah di dalam perdamaian adanya maslahah, adanya kesejahteraan dan kebaikan, walaupun pada waktu itu ada kemungkinan mereka akan mengkhianati, kemungkinan. Sebab itu dibawakan dengan perkataan in, jika, yang mana belum pasti. Maka daripada sini sebenarnya kita belajar berkenaan tentang pentingnya perdamaian, berkenaan tentang pentingnya nak mengelakkan daripada permusuhan, pergaduhan, dan pada waktu itu perkara yang hanya boleh membawa kepada kebinasaan. Elakkan. Sebab itu pada ayat ini kita nampak setelah Allah suruh untuk berdamai pada ayat yang sebelum ini, dan kemudian Allah sebut, dan jika mereka ingin mengkhianati kamu. Dan ayat sebelum ini Allah suruh untuk berdamai jika ada manfaat. Pengajaran yang pertama sebenarnya menunjukkan kepada kita pentingnya untuk berdamai, elakkan daripada peperangan, permusuhan, dengan syarat adanya manfaat untuk agama, dan dengan syarat musuh yang minta perdamaian dulu, bukan kita yang kejar mereka, maka berdamailah walaupun ada kemungkinan mereka akan mengkhianati dan mencabuli perjanjian tersebut. Maka di sini kita nampak pentingnya untuk berdamai. Kalaulah kita lihat negara yang berperang, maka sampai dah berapa puluh, ada yang berbelas tahun berperang. Yang terkorban lebih banyak yang tak berdosa daripada wanita dan kanak-kanak, daripada yang lelaki dewasa dan sebagainya. Maka di sini pentingnya untuk berdamai. Maka dalam kehidupan kita pun sama.
kalaulah pada waktu itu ada musuh yang pada waktu itu ingin berdamai dengan kita, dan kita lihat dalam perdamaian itu adanya manfaat, walaupun ada kekhawatiran yang dia akan khianat, ada kekhawatiran, maka sebab itu kena berjaga-jaga, maka berdamailah. Kerana di dalam perdamaian ada begitu banyak manfaat dan begitu banyak kebaikan berbanding daripada nak terus menerus pada waktu itu bermusuhan. Kita belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berapa kali Nabi sallallahu alaihi wasallam berterusan memaafkan, yang berapa kali pada waktu itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berterusan untuk memaafkan, sehingga akhirnya orang-orang yang pada awalnya musuh tegar Nabi menjadi para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, walaupun mungkin selepas berpuluh kali Nabi sallallahu alaihi wasallam memaafkan mereka. Maka pengajaran yang pertama adalah jangan disebabkan kekhawatiran yang belum pasti akan terjadinya pengkhianatan, maka pada waktu itu kita memilih untuk tidak berdamai. Maka berdamai walaupun ada kemungkinan, sebab itu wa in yuridu, dan jika mereka belum pasti, maka berdamailah walaupun ketika mana ada kekhawatiran yang belum pasti berlakunya pengkhianatan. Sebab itu kalau kita perasan ayat 62 ni berbeza daripada ayat 58. Kalau dalam ayat 58 Allah berfirman yang mana kalaulah kamu takut daripada sesuatu kaum pengkhianatan, fambiz ilaihim, campak balik perjanjian kepada mereka. Itu ayat 58. Dan ayat yang ke-62 Allah sebut walaupun mereka ada kemungkinan untuk mengkhianati, maka pada waktu itu cukuplah Allah bagi kamu. Apakah beza ayat 62 dengan ayat 58? Kata para ulama tafsir, pada ayat yang ke-52 dah 58 dah ada tanda-tanda jelas yang mereka ni mengkhianati. Dah ada tanda-tanda. Maka bila ada je tanda-tanda, maka pada waktu itu pulangkan balik perjanjian, campak pada mereka perjanjian, dan jangan pada waktu itu kita mengkhianati juga dalam perjanjian tersebut. Itu ayat 58 kita dah belajar. Namun pada ayat 62 kata para ulama tafsir, di sini belum ada tanda lagi, sekadar kerisauan, sekadar kegusaran. Maka kalaulah belum ada tanda-tanda pengkhianatan, maka pada waktu itu yakinlah kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah akan menguatkan kamu. Maka itu adalah pengajaran yang pertama. Pengajaran yang kedua, lalu pengajaran yang pertama menerangkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berpegang kepada perdamaian selagi mana ada manfaat untuk Islam, dan pada waktu itu selagi mana belum ada tanda-tanda jelas pengkhianatan daripada mereka. Maka ini ayat pengajaran yang pertama. Pengajaran yang kedua yang kita boleh dapat adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menegaskan fa inna hasbakallah, maka sesungguhnya Allah cukup bagi kamu. Lalu sebenarnya apabila kita ada Allah, kita ada segalanya. Itu pengajaran yang kedua. Apabila kita ada Allah, maka kita ada segalanya. Apabila kita tak ada Allah dalam kehidupan kita, maka kita hilang segalanya. Sebab itu Allah ingatkan, kenapa kau nak risau sangat? Kenapa pada waktu itu nak takut sangat? Fa inna hasbakallah, maka bukankah sesungguhnya kamu ada Allah? Ya, penting pada waktu itu untuk berusaha, berhati-hati dan sebagainya. Tapi yang lebih penting adalah kena ada Allah dalam kehidupan kita. Kena ada Allah dalam urusan seharian kita. Maka bagaimana kita nak ada Allah dalam kehidupan kita? Kita kena buatlah apa yang Allah suka. Kita kena tinggalkanlah apa yang Allah murka. Kita kena buatlah seperti mana yang Nabi SAW tunjuk ajar mengikut kemampuan kita. Maka bila Allah ada, maka kita ada segala-galanya. Bila dalam kehidupan kita Allah tak bersama, maka kita tak ada apa-apa dan kita hilang segala-galanya. Maka itu pengajaran yang kita boleh dapat daripada ayat 62 ini, yang mana Allah SWT ingatkan Nabi, fa inna hasbakallah. Kalaulah kamu risau tentang kejahatan mereka, maka sesungguhnya kamu ada Allah, wahai Muhammad. Cukup Allah bagi kamu. Sebab itu kata sebahagian daripada ulama, bila kita berada dalam keadaan takut, bila kita berada dalam keadaan gelisah, maka pada waktu itu
perbanyakkanlah ucap, contohnya seperti hasbunallah, cukuplah bagi kami Allah, wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Maka pada waktu itu perbanyakkanlah mengucapkan hasbiyallah ataupun hasbunallah, perbanyakkan zikir tersebut untuk membawa kepada ketenangan. Allahumma salli ala habibina Muhammad wa ala alihi washabi ajma'in. Maka itu adalah pengajaran yang kedua. Maka sebab itu dalam riwayat Abdullah bin Abbas juga dinukilkan. Dalam riwayat Abdullah bin Abbas juga dinukilkan. Kata Abdullah bin Abbas, perkataan yang Nabi Ibrahim ucapkan ketika mana dicampakkan ke dalam api, apakah yang pada waktu itu Nabi Ibrahim ucapkan? Hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukuplah bagi aku akan Allah, dan Allah lah sebaik-baik penjaga. Maka sebab itu dalam kehidupan kita, kalaulah kita ada ketakutan, kegusaran ataupun perasaan yang tak tenteram, banyakkan untuk kita membaca zikir ini, sama ada hasbiyallah ataupun hasbunallah wa ni'mal wakil. Banyakkan, insya-Allah akan membawa kepada ketenangan. Kerana sebenarnya cukup Allah bagi kita. Cukup kalaulah kita benar-benar yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka firman Allah, huwallazi ayyadaka binasrih, Allah lah zat yang menguatkan kamu dengan pertolongannya. Maka daripada sini pengajaran yang ketiga, bila kita ada Allah, maka kita pasti kuat. Bila kita ada bantuan Allah, maka pada waktu itu kita pasti kuat. Bila kita ada rahmat dan perhatian daripada Allah, maka pada waktu itu kita pasti akan kuat. Bila ada Allah, kita akan kuat. Maka antara perkara yang boleh menjadikan kita sentiasa dalam rahmat Allah, itulah berterusan melakukan kebaikan. Sebab itu di dalam surah Al-A'raf, tak silap, saya buka sekejap. Dalam surah Al-A'raf, dalam surah Al-A'raf, ayat yang ke-50, Al-An'am, Al-A'raf, ayat yang ke-56. Ayat yang ke-56. Antara perkara yang nak menjadikan rahmat Allah dekat dengan kita, Allah pada waktu itu sentiasa bersama dengan kita. Ayat 56 muka surat 157, surah yang ke-7 Al-A'raf, firman Allah, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu amat dekat dengan orang-orang yang muhsin, orang-orang yang berlaku baik. Sama ada dengan ibadah dia, ataupun kata para ulama tafsir, dengan dia menolong hamba Allah yang lain. Orang yang melakukan kebaikan, Allah dekat dengan dia. Rahmat Allah dekat dengan dia. Dan orang yang mana pada waktu itu Allah bersama dengan dia, ayyadaka, dia pasti akan menjadi orang yang kuat. Dan Allah lah yang menguatkan kamu binasrihi, dengan bantuannya. Maka itu pengajaran yang ketiga. Pengajaran yang keempat, wabil mu'minin. Cuma di sini ada soalan. Kenapa bila Allah dah menyebut bantuan Allah, kenapa nak ada bantuan daripada orang beriman? Maka sebenarnya kata para ulama tafsir, Allah nak sebut kadangkala ada bantuan Allah datang secara direct terus, dan ada kadangkala bantuan Allah datang melalui perantaraan hamba-hamba Allah yang ditafsirkan, yang digambarkan sebagai wabil mu'minin. Namun pengajaran yang keempat yang kita boleh dapat adalah pentingnya bersama dengan kelompok orang-orang yang beriman. Bukan bersendirian, bersama dengan jemaah, bersama dengan kelompok orang beriman, bukan bersendirian. Dan bukanlah kelompok itu adalah kelompok orang yang maksiat ataupun orang yang langgar perintah Allah, tidak. Tapi dengan kelompok orang-orang yang beriman, orang-orang yang patuh dan taat, itu pun sebenarnya boleh menguatkan kita. Bukan sendiri, bukan seorang-seorang. Yadullahi ma'al jamaah, sabda Nabi, bantuan Allah sentiasa bersama dengan jamaah, bersama dengan kumpulan dan kelompok yang pada waktu itu mentaati perintah Allah. Maka inilah 4 pengajaran yang kita boleh dapat secara ringkas, walaupun sebenarnya banyak lagi. Mudah-mudahan adanya manfaat dan kebaikan, apa yang baik daripada Allah, yang tidak daripada kelemahan diri serta kekurangan ilmu. Kita jumpa jam 6 petang nanti dalam program Mahsyar, insya-Allah.
Terima kasih semua. Lalu setiap hari jam 8.30 pagi kita akan berkongsi satu ayat berturut-turut. Hari ini contoh ayat 62. Esok kita baca ayat 63. Dan kemudian pada jam 6 petang pembacaan buku Mahsyar insya-Allah. Terima kasih kepada semua. Apa yang baik daripada Allah, yang tidak daripada kelemahan diri serta kekurangan ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.